Berusaha, Rancang berdosa. Rancang berdosa. Oh ya. Tahun ini bukan pakai battery tau. Saya nak bawa kulan awak. Saya nak ada magic. Kalau ada magic kan saya nak terjemah ni jadi hot. Satu Honda Vessel kasih saya mandu. Jadi tak benar. Tapi kena tepat minyak. Awak kena, awak boleh duduk sebelah saya. Awak boleh buat sini lampu kat saya. Dan Marshall mungkin, Marshall mungkin dengan dengan siapa? Nama dia siapa? Iwan duduk belakang. Betul. Awak, awak memandu lah. Saya yang mandu dan awak boleh buat live kat saya. Awak dah bilang bapak awak belum? Kita nak pergi Saya tak bilang bapak saya tapi cari gaduh. Dia cakap apa? Hari tu pagi saya panggil awak, awak tak angkat. Tak, awak cakap dengan dia apa? Dia kata apa? Bahaya, hilang nyawa, hilang hidup, merepek je. Otak lembur saya. So, saya tak percaya awak. Habis saya pergi, awak dah bilang tak. Awak bilang dia yang saya. Tak, saya tak, saya tak termasukkan awak, Mango Boss, pasti. Tak, awak bilang dia yang saya nak jumpa dia. Saya tak beritahu dia, saya awak nak jumpa dia. Tapi saya sendiri kata saya nak belajar. Tapi macam mana saya nak jumpa dia? Awak boleh tak jumpa bapak saya, awak boleh terus saya daftar. Tak boleh nanti tak baik lah. Macam mana? Macam mana? Kita tak menghormat dia, kita nak guna hormat dia. Bagaimana? Itu bapak saya limbau 7 tahun yang paling terutama. Ya, kita nak guna respect dia kan. So, awak bukan bapak yang paling pertama. Kalau saya bapak awak bagus tak? Mestilah. Awak tidak boleh kasih saya wang. Lagipun buat live pun ada duit untung dan setiap hari ada BMW naik. Betul. So, kadang-kadang kalau saya mau naik kenderaan awam saya boleh naik. Betul. Kadang-kadang mau naik LBBM tapi pun boleh naik, pilihan dua. Betul. Bapak saya tidak kenderaan, dia pun naik Rock Rider. Okey. Dia punya roda tipis, dia punya Rock Rider macam tu mountain bike. Shenzhen. Ha? Shenzhen. Apa? Shenzhen. Shenzhen. Betul. Kita dari mana tadi? Tadi kita dari mana? Tempat laut. Semua laut berkaitan. Tak, tadi dekat mana? Taman Sembawang. Sekarang dekat Shenzhen lah. Betul. Oh ya. Yeah. Bukan kan? Ini kurang saya, tapi saya tak nak. Bukan, ini orang punya. Ha? Ini orang punya. Mana mungkin? Orang punya kolan. Mana mungkin? Ha? Tak mungkin lah. Ini awak jumpa kan, ini kolan? Membeli. Ha? Saya nak masuk dalam set. Oh. Okay. Oh! Oh no. Jika saya tengok air, laut banyak. Hei! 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 Saya tak suka ni telefon bibi tau. Jalan-jalan. Bukan saya punya telefon bibi ada masalah. Masal? Bukan saya nak cari Ria kan, awak kan. Asal ni selalu tunjuk lagunya yang terlukis indah. Bukan lagu ini apa? Bukan-bukan, itu advertisement. Bukan advertisement, radio saya terosak. Rosak? Awak punya telefon bibi ada data tak? Tak ada. Astagfirullah. Saya nak cari ini. Awak punya kolan pun fuck ya. Ini telefon bimbit lah, ada masalah. Dia sama macam kolan awak. Oh lama, tapi tahan. Ini bukan lagu yang tayangkan di Ria. Ini selalu tu. Eh jangan menangis, saya takut tau. Ayo, ayo. Okey, Azin. Yo. Azin. Okey, bye, kita jumpa lagi kat Grandstand malam ini. Okey. Rancak-rancak berdosa. Rancak-rancak berdosa. Bye. Belain. Bye, kita.